Hello guys, assalamualaikum and welcome back to my channel. So untuk video kali ni, Syakir akan main game Escape School Bully or B. So yang berada dekat sekolah ni, Syakir dengan Joker saja. Yang lain pun sama juga terperangkap sekali. Korang tahu tak kenapa kita orang terperangkap dekat sekolah ni? Sebab ada pembuli ni, dia nak minta duit dengan kita orang. Kalau kita orang tak bagi, dia takkan benarkan kita orang balik. Kita orang pun tak tahu nak buat apa-apa. So kita orang terpaksa lah keluar daripada sekolah ni secara senyap-senyap tanpa pembuli tu tahu. Okay, kalau korang nak tahu kita orang berjaya ke tak, tengok video ni sampai habis. Okay, sebelum video ni start, jangan lupa tekan like, share dan subscribe. Enjoy my video. Jom, jom, let's go, let's go, let's go. Hey, hey kid, where do you do? Eh, lagi, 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 lagi. Buka pokok tu, lagi, lagi, cepat, lagi, lagi, lagi. Lagi cepat. Buka, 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 buka. Cepat, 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 cepat. Cepat, Joker, Sofia. Alah, sama mati tu. Okay, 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 jom, jom, jom. Cepat, jom, jom, jom. Ada duit. Wah, ada duit. Haa, okay, jom. Cepat, cepat. Kau ni Joker, Sofia. Kena keluar daripada sini. Syakir tak suka kalau ada ada student yang suka bully-bully ni. Ha, tak selesa lah dulu kat sekolah ni kan. Tahu tak korang? Jom, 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 jom. Ni. Wih, tangan siapa tu? Guys, tangan siapa tu guys? Jom, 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 jom. Ada duit. Duit. Tangan siapa ni? Woi. Eh. Alamak, terkena tangan dia pula dah. Ah, Rosmah, jom, jom, Rosmah. Hati-hati, hati-hati. Woo. Wih, siapa? Ala. So kita pijak tu. Ha, muka hoverboard lo. Hoverboard mode. Haha. Ya, macam kita ada ni ke, ha? Okay. Haha. Yeay. Syakir guna ni dulu. Joker, eh. Wei, bodoh. Okay. Yeah. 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 Yes. Haha. Syakir guna ni tau. Ha. Joker. Eh, Joker, takkanlah tak tunggu dia orang, Joker. Joker. Tunggulah dia orang, Joker. Wei. Kau kena hati-hati. Penny akan hilang sekelip mata je. Alhamdulillah. Rosmah dengan Joker ada kat sini. Sabar kat bawah tu. Cepat. Yang lain kat bawah tu cepat sikit. Rosmah. Jom Rosmah. Kita kena keluar dari sini Rosmah. Oh, ada duit. Mata duitan. Eh. Help. Help. Eh. Siapa ni? Eh. Korang nampak tu siapa? Aduh, dia minta tolong. Ni jahatnya pembuli ni. Dia dah buat apa dengan rakan-rakan dia ni? Siapa suka minta tolong ni? Tengok ni, tangan-tangan ni apa? Tangan siapa ni? Mesti tangan pembuli ni. Dia nak tangkap kita ni supaya dia nak staykan kita orang ni kat sekolah dia ni. Eh, tambur lah. Tapi pengetua kat sekolah ni. Oh, nasib baik tak kena tangan dia. Eh, bahayanya. Okay. Pick up and place meja. Kita letak sini. Itu lompat. Eh, tu siapa ni? Okay. Yes. Okay, so ambil lagi meja ni. Okay. Yeah. Okay, Joker. Sofia. Jom cepat, cepat. 5 minutes later. Joker. Tengok Joker tu. Tengok Joker tu. Tengok Joker tu. Ni nak lompat macam mana tu? Ni nak lompat macam mana tu? Joker. Haa. Lepas po. Eh, Joker. Eh, mana Rosmah? Rosmah dah naik dah ke? Eh, apa ni? Weh. Weh. Alah, lempaklah. Alah. Alah. Apalah pembuli ni. Itu pun kau tadi nak buat kejar ke? Ha, buli, pembuli. Tadi nak kejar ke? Jom, Joker. Sini ada lava, Joker. Hati-hati, Joker. Oh, Weh. Astaghfirullahaladzim. Nampaknya loker tu dia akan tenggelam bila kita pijak dia. Wah, Joker happy nampak bila lepas. Wah, happy nampak. Jom Joker, jom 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 jom. Kita tinggal dia orang, kita tinggal dia orang. Kita dua je, kita-kita je. Jom jom jom. Eh.
Oh, senang gitu. Toing, eng, toing, eng. Eh. Cukup pantas cukup. Cepat cukup. Woohoo! Jatuh lu. Oh, Joker lepas eh. Wah. Let lu Joker, let lu. Kita kau first time masuk masuk konten Syakir. Ha. Eh. Ha. Okay, go, let's go. Beti. Okay, go, jom. Beti. Okay, let's go. Okay. Cepat, jom ke. Jom ke hati-hati tau. Eh, loker ni akan terjatuh kalau kita pijak dia lah. Okay. Eh, mana checkpoint? Tak ada checkpoint ke? Ingat je, kotor aku. Okay. Yes. Kita kena keluar cepat. Ya dia, macam mana nak lalu kat bawah tu? Oh, okay, saya kena faham. Sekarang dekat pintu, situ ada pintu. Kau nampak tak tu? Situ ada pintu. Ha. Eh, Joker. Hati-hati, Joker. Okay. Yes. Ha. Joker, kita lepas. Jom. Ha. Eh, banyaknya. Meja tu kena kat lava tapi tak terbakar. Kalau loker ni bila bijak tenggelam pula. Eh, macam mana tu? Kau tengok ni, ha, meja bukan dia tenggelam tapi tak terbakar. Kalau ni tenggelam tapi tak tapi bila dia naik balik tak terbakar pula. Eh, pelik ni loker sekolah ni. Eh, loker apa ni? Ha, Sofia, macam nak lumba nampak ah, Syakir lepas. Okay, let's go. Situ ada pencil kat depan tu. So, go. Eh, terlepas. Okay, jom. Eh, okay, jom. Haha, yeah. Cepat. Joker. Sofia. Jom. Okay, jom. Apa, Syakir tak percaya. Dia bagi kita macam-macam perangkap, eh. Laju betul, weh. Eh, macam mana nak lepas ni? Okay, go. Let's go. Okay, jom. Okay, go. Okay. Yes. Akhirnya. Syakir lepas. Fokus, Joker. Joker. Yeah. Tunggu Sofia. Eh, Sofia? Hehehe, power Syakir. Biasalah tu. Hari-hari aku join konten kawan kau itu Ira. Oh, eh, jangan lag. Eli, laser ni pun. Eh. Okay, yeah. Okay, kita tunggu Joker. Eh, Joker. Hati-hati, Joker. Joker, kena hati-hati, okay? Haa. Eh, Joker. Tu, Joker. Eh, Joker. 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 Oh. Ya. Yeah. Mantap Joker. Oh tu Sofia. Sofia on the way dah tu. Tunggu. Kita tunggu Sofia. 5 minutes later. Mantap Sofia. Okay, jom. Let's go. Setakat laser tu. Cheese. Lepas tu? Eh, lah. Patah balik ke? Lah. Macam tak lepas je. Okay. Sini, Sofia, Joker, sini. Okay, jom. Oh, ada duit. Oh, mata duitan. Ada duit. Oh, tingginya lompat. Toing. Okay. Eh, siapa mati tadi? Sofia ke? Hati-hati, Sofia. Sikit lagi, Sofia. Kita nak keluar dari ni, Sofia. Sikit lagi. Sofia, Joker, sikit Joker. Kita nak
Joker, kita kena lawan bos Joker. Ini perakhirannya. Eh Joker, muka seram betul muka kau ni Joker. Seram betul. Jo. Eh, I'm going to catch you and stick you into one mana. Wait. Alah, ada batu. Okay. Eh, apa tak dibuka? Alah, ada. Ada tiga ke? Oh, tiga. Wow. Ilek. Sabo. Ha. Apa ditulis ni? We fight at research kit. Be the girl. Oh, wah. Ada aku after music. Loser. Eh, orang ni mana? Orang ni mana? Patutlah cermin. Eh, korang lajunya. Woi, lajunya. Oh, wow. Yeah. Joker. Fokus Joker. Laju. Yeah, saya lepas. Yeah. Gerakan kill lah. Woi. Yeah. Ha, Syakir. Sekali lari je. Lompat. Ha. Woi. Ha, terlebih sangat ni. Ha. Terlebih laju ni. Okey. Yeah. Kita tunggu Joker dengan Sofia. 1 hour later. Okay, Syakir nampak dah Joker kat depan tu. Eh, kena Joker tak ambil. Oh, Syakir ambil. Joker ambil power. Okay, Joker. Oh, mantap lah Joker. Okay, Joker. Weh, siapa yang main bola jari ni? Ha? Ada orang ke dekat situ? Nasib baik tak kena. Okay, Jo. Alah. Oh, mati duit. Duit tak ada. Duit. Okay, Joker. Andakah sudah bersedia, Joker? Sebab kita kena lawan bos, Joker. Jo, Joker. Kita kena lawan bos. Okay. Let me tell you all lah. Dia nak cerita kisah silam dia ni. I was once lost. Ada a bully across me. Dia nak cerita pula dah kisah silam dia ni. Alah, ingat aku nak sedih sangat ke? Aduh. Okay, oi. Jahatnya. Oh, dia dah cuba bina bandar dia. Lepas tu dia nak masuk. Lepas tu dia nak balik-balik lah ni. Tapi kenapa kita orang yang terkena sekali? Oh. Ambil merasakan ni. Alah, setakat balik bola gitu. Ingat itu kumulilah ke namanya. Ha? Alah. Ambil ni. Alah, setakat balik bola. Cheese. Ambil ni. Ha? Ingat aku nak nangis sangat ke kisah silang kau tu? Ha? Ingat aku nak nangis sangat ke? Eh, kenapa? Ha? Ingat aku nak nangis sangat ke? Ha? Ingat aku nak nangis sangat? Ambil ni. Ha? Tembak je lah. Alah. Simple. Alah, nangis pula dah. Alah, kata pembuli. Betul. Aduh, memalukan betul lah. Oh yeah. Wah, disambung kita Joker, disambung kita Joker. Wah, Joker, disambung. Okeylah korang, itu sajalah untuk video kali ni. So Syakir dengan Joker sajalah yang lepas ni. Yang lain rasanya ada nak lepas tu. Okey, tak apalah, tapi yang penting Joker dengan Syakir je yang lepas. Okey, kalau korang suka video ni, korang boleh tekan like, share dan subscribe. Okey. Bye. Assalamualaikum.